Pengguna jalan raya yang akan pulang bercuti ke kampung halaman sempena sambutan Aidilfitri berpeluang menikmati tol Rahmah Percuma selama 4 hari. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pengecualian bayaran tol bermula esok sehingga 21 April itu membabitkan 33 lebuh raya bagi semua kelas kenderaan. Kerajaan Perpaduan bersetuju melaksanakan beberapa ikhtiar bagi meringankan beban serta memberikan kegembiraan rakyat sempena Aidilfitri yang akan menjelang. Pertama, kerajaan setuju melaksanakan tol Rahmah Percuma iaitu pengecualian bayaran tol selama 4 hari untuk dinikmati oleh semua pengguna jalan raya yang akan pulang ke kampung halaman sempena Aidilfitri. Menurut Datuk Seri Anwar, tol Percuma juga akan dilaksanakan pada 24 April. Katanya, ikhtiar ini akan dapat mengurangkan kos bayaran tol kepada pengguna yang pulang beraya serta memudahkan perancangan perjalanan balik ke kampung. Datuk Seri Anwar berkata demikian pada sidang media khas di Pejabat Perdana Menteri di Putrajaya. Turut hadir Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Datuk Seri Salahuddin Ayub dan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Komeng.